Sebelum ini, tular di media sosial rakaman kejadian samun sebuah kedai runcit dengan bersenjatakan parang di Jalan Raja Muda Musa, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Dalam rakaman itu, suspek bertindak meluru masuk ke dalam kedai sebelum mengacu sebilah parang terhadap mangsa yang berada di kaunter selain turut melarang mangsa membuat laporan polis. Dalam perkembangan terkini, Cosmo melaporkan seorang lelaki tempatan berjaya ditahan polis selepas dipercayai terlibat dalam kes samun terbabit. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, ACP Nurdelhan Yahaya berkata, pihaknya menerima laporan daripada mangsa sekitar pukul 12.08 tengah hari semalam. Sebaik terima laporan polis, pengesanan suspek dijalankan dan berjaya menahan seorang lelaki 46 tahun sekitar pukul 2.54 petang. Turut dirampas sebilah parang berukuran 46 cm. Suspek akan direman bagi siasatan di bawah Seksyen 394 Kanun Keseksaan, katanya dalam satu kenyataan. Jelas beliau, simakan awal terhadap suspek yang tidak bekerja itu mendapati positif amfetamin dan metamfetamin. Selain itu, suspek turut memiliki 14 rekod kesalahan lampau berkaitan jenayah dan narkotik, katanya. Tambah beliau, siasatan kes ini masih berjalan dan pihak polis menasihatkan orang ramai supaya menyalurkan sebarang maklumat berkenaan kegiatan yang menyalahi undang-undang dengan menghubungi mana-mana balai polis berhampiran. Kalau kau nak report polis, aku tinggal kau. Aku tak pernah takut.